Assalamualaikum. Hari ini kita belajar mengenali daun. Daun apa ni? Ini ialah daun pudina. Nak kenal daun pudina ni, bau dia macam mana? Macam pudina. Seperti Colgate tu, itu selalu guna. Kita nak buat teh pudina. Dia nampak macam rumput. Tapi ini ialah pudina. Tak cukup kot. Kita ambil lagi. Dan kita petik pun dah bau dah sejuk kot. Okay lah. Sekian saja video mengarut seterusnya. Thank you.